Assalamualaikum. Ini kita ada sebiji Toyota Vios lah. Kita nak tukar dia punya lower arm. Sebab apa lower arm yang lama ni dia dah pecah lah. Ni dah pecah dah sini. Kita nak tukar yang baru. Ini yang baru. Lepas tu kita nak tukar brake pad sekali. Sebab brake pad dia pun dah nipis lah. Kita tengok yang sebelah kiri dia dah siap ke belum. Dia tengah buka lagi yang sebelah kiri. Sekarang kita nak buka lower arm lah. Jom kita tengok macam mana dia orang buka lower arm Toyota Vios. Okey, dah nak keluar dah lower arm tu. Okey, dah. Kita boleh tengok sini dia punya getah tu. Yang mana dia dah lembut. Nampak ni? Dah pecah dah sini. Okey, tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan support-support sikit bos. Lagi boleh tengok dekat YouTube Lan Automotive Engineering Work dekat Demen China, banyak lagi macam-macam barang yang dia orang buat kat sana. Sekarang kita nak masuk lower arm baru. Ni lower arm yang lama ada kat sini dua. Kita pasang lower arm baru. Pasang lower arm, nanti kita nak tukar brake pad. Lower arm kita orang dah tukar, sekarang nak tukar brake pad pula. Okey, jom kita tengok dia tukar brake pad. Ni brake pad baru lah. Brake pad baru. Kita tengok dia tukar brake pad Toyota Vios. Okey, buka macam tu. Kiri kanan ada brake pad. Kita tengok brake pad yang lama dia ni. Nampak dah nipis lah. Dah nipis. Ni yang baru. Kita boleh tengok, wah. Baru. Tolak piston dulu bagi masuk balik. Dah tolak piston, ambil brake pad. Okey, cun-cun masuk. Tutup balik. Buka skru belakang tu. Dah siap dah. Yang tadi kita buat tukar lower arm dua batang kiri kanan. Lepas tu tukar brake pad kiri kanan. Nampak ni brake pad dia Toyota Vios lah. Dia buat dekat Lan Automotive Engineering buat. Yang sebelah kiri pun dah siap. Kereta dia pun berkilat. Cantik. Tinggal nak pasang tayar. Lepas tu kita pergi test. Macam biasa, ikat dulu pakai torque wrench. Memang cantik lah. Okey, dah siap. Alhamdulillah. Okey. Kita dah siap. Dan tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe. Sekian, terima kasih daripada saya Lan Automotive Engineering.